sendiri. Dia sebenarnya kisah dia kan. Kalau dia PM nak aim cakap nak first tak dapat. Dia tak nak. Pair pun lain dia tak nak. Dia nak aku. Tak laku. Lagi di sana, lagi di sana.
Marah ayam. Dia tidur. Tu kawan tu. Tu panggil tu. Tak panggil. Masuk, masuk, masuk bang. Boleh main masuk. Bang, masuk bang. Melo, melo, melo. Mana boleh kau nak tak main. Tak boleh tak main. Saya nak main dengan perempuan je. Celek lah dia ni. Celek lah nak main dengan perempuan je. Ni. Takut kosong dia buat bodoh. Tak nak masuk. Takut. Haa, main dengan perempuan je. Okay. Sorry. Jam, menang ke? Menang tipis. Menang ke Jam? Menang juga kontur eh?
Punya on tu kalah. Ha? Ha, okey okey okey. Boleh, boleh. Dah delete, dah delete. Dah delete. Dia tak nak pasang. Dia tak nak pasang. Dia tak nak pasang.